Hello, Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Jom sapin kat sini almak. Gelap. Assalamualaikum. Tadi Miza nak online dek... Uh buat dekat page so tak jadi so miza hai kak wiwi sihat dengar tak tadi miza nak live dekat page so uh, miza tukar ke sini so siapa kat page tu miza dah tulis kat situ supaya dia datang ke Facebook miza ni Ok, Miza start lah. Ok, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Apa khabar semua sihat? Dengar tak suara Miza? Kalau dengar komen I kat bawah. Ok, so hari ni Miza nak share dekat korang semua. Macam mana uh, kalau kita uh, gaji kecil. Miza nak cerita pengalaman Miza sendiri beli rumah. Gaji kecil Ta uh, sebelum Miza kahwin, dengan gaji yang kecil, Miza boleh beli rumah property, landed property, uh, double story, uh, sebelum umur Miza 30 tahun. So, okay, macam mana nak beli rumah ni kan? So, ramai yang tanya Miza. Okay, so Miza perkenalkan di Miza. Assalamualaikum, saya Miza Shahar. Kepakaran saya nak membantu. Uh, saya atas nama Brand My Properties for You saya membantu uh, go, uh, golongan golongan B40 dan M40 memiliki kediaman landed property di mana iaitu di Bandar Kirara dan Puchong. Okey so masa Miza Miza cerita pengalaman Miza kita borak-borak santai-santai. So dulu masa tahun uh, Miza kerja tahun Sebenarnya dah kerja uh, tahun 2009 masa tu Miza kerja. Miza kerja di uh, company developer masa tu. Masa tu umur Miza uh, 28 tahun. 2014 masa tu. Okey, lepas tu masa tu Miza pergi uh, masa tahun tu 2009 gaji Miza masa tu adalah 1300 je. Pembantu jurutera 1300. So dan masa tu Miza ada impian lah Impian Miza nak beli rumah Tapi Miza tak tahu nak beli rumah Yelah dengan RM1,300 macam mana nak beli rumah kan So memang tak mampu masa tu Okay so apa yang masa tu Uh, Miza kerja gaji RM1,300 Kalau tolak KLSP dengan sokso Mungkin tinggal RM1,100 yang masa tu Dengan duduk dekat KL lagi So memang kita tak boleh nak uh, Beli property masa tu Dan Miza memang tak ada komitmen apa-apa masa tu Miza tak ada uh, Jual apa Miza tak ada Tak ada beli rumah Tak ada beli kereta, motor Personal pun Miza tak ada So Alhamdulillah Miza punya income tu memang tak ada komitmen apa-apa masa tu Alhamdulillah tak ada komitmen hutang lah maksudnya tak ada komitmen dengan bank Okay so masa tu uh, memang tak boleh nak beli rumah tapi masa tu Miza ada impian impian Miza nak beli rumah so Miza pergi juga viewing masa tu pergi je tengok rumah pergi tengok rumah and then um, uh, tengok rumah tapi pada masa sama Miza tahu Miza memang tak mampu nak beli rumah masa tu Sila so, kalau dengan bayar Uh, kau duduk rumah KL Nak kena bayar tu semua tinggal apa kan And then lepas tu masa Okay lepas tu Ada rezeki Miza Alhamdulillah Masa Miza gaji yang sikit tu pun Miza ada buat simpan-simpan juga duit Okay masa tahun Miza tak ingat tahun bila tapi Masa tu uh, dekat uh, Miza punya Company dia Selaraskan gaji Masa okay So masa selaraskan gaji tu income Miza uh, masa tu adalah uh, berapa eh 2300 kot lebih 500 tak kisah Miza dah naik dalam 1000 lebih 1000 something and then masa tu Miza fikir kalau uh, uh, apa kalau naik macam tu apa Miza nak buat takkan Miza nak beli kereta ke apa kan eh? so Miza memang tak ada rasa nak beli kereta ke apa masa tu and then apa yang Miza buat ialah Uh, duit tambah tu Miza buat untuk uh, beli property. Okey. Tapi yang apa yang betul Miza buat masa dulu, Miza tak beli tak tambah hutang ke apa tak. And then Miza simpan duit dia dekat unit trust masa tu dan pada masa sama Miza pun dah adalah unit trust consultant public uh, mutual, Miza simpan duit Miza park dalam ni untuk dia beranakkan duit kita tu. Simpan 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 duit tu. And then masa Miza 2014, Miza jumpa ada seorang kakak ni. Kakak ni uh, budak office. Dia cakap dengan Miza dia kata, "Miza, you nak beli tak rumah uh, dekat Senawang masa tu?" And then Miza tanya dia Haa, uh, Miza tanya dia, okey, rumah senawa okey, macam ni rumah dia? Lepas tu dia kata, dalam uh, rumah corner, dua tingkat, macam tu. So, Miza fikir, okey, so, Miza try je lah kan. Cuba, Miza pergi viewing rumah tu. Masa Miza pergi viewing rumah tu, haa, uh, masa Miza uh, tengok rumah tu, okey lah. Masa tu Miza bawa Miza punya adik ke abang, Miza tak ingat. Pergi tengok rumah tu. Okey, rumah tu dua tingkat dan rumah tu, alhamdulillah ada orang sewa rumah tu so Miza just tukar owner je lah dan kebetulan kawan yang owner yang jual kat Miza tu dia tu adalah uh, pandai bahagian property ni so masa dulu Miza masalah Miza nak beli rumah macam kurang juga ada masalah yang takut nak beli rumah faham tak takut tahu pertama takut Takut sebab tak tahu. Kurangnya ilmu pasal nak beli rumah ni. Yelah kita nak beli rumah bukan beli macam beli sayur ikan kan. So takut rugilah. And then kedua. Uh, takut kita kena tipu pasal kedua, kedua gaji kita dah sikit kan. Macam mana nak beli rumah masa tu. Okey, so masa yang Miza gaji yang dah naik tu. Okey, masa tu Miza jumpa uh, gaji naik tu. Okay lah Miza decide beli rumah kan. So Miza jumpa uh, siapa nama ni ada seorang abang ni dia kena, uh, budak office tu dia kenalkan dekat Miza dia kata uh, Miza uh, nak beli jual rumah nak beli rumah tak dekat ni ni lepas Miza kata ok Miza try lah lepas bawa, bawa tahu Miza tahu orang yang jumpa Miza tu adalah uh, dia tu ada property sendiri maksudnya dia tu adalah pandai bagian property faham tak And then masa tu um, dia pandai bagi siapa ni? Oh, Yuci. <laughs> Assalamualaikum. Okay, so masa um, Okay, masa Miza beli tu, dia Miza tanya dia. A uh, Miza tanya dia, okey, rumah ni you nak jual berapa? Miza tanya. Dia kata nak jual dalam rm uh, 180,000. Lepas tu, mizah tanya market value berapa. Kalau okay, first tips yang korang kena tahu. Sebelum nak beli rumah, korang kena tahu uh, berapa harga pasaran dekat kawasan tu. Kita tak naklah beli rumah tu lebih daripada market value. Faham tak? Nanti kita rugilah. So, masa tu, okay. Dia cakap lebih kurang range macam tu. Okay. So, dia kata, okay. 180 Tapi, dia kata dia akan baiki semua rumah tu. And then, mizah tanya dia... Okey, kalau baiki... okey. kalau tak baiki berapa, Miza tanya. So, dia kata kalau tak baiki dalam RM160,000. Okey, so Miza decide, Okey, tak payahlah. Miza tak nak baiki rumah tu. Miza just as it is. Maksudnya, Miza beli rumah macam tu. Macam tu lah Miza beli, faham tak? Miza tak renovate ke apa. Sebab rumah tu pun memang dah ada ready tenant. So, Miza just... Uh, memang dah ada orang sewa rumah lah. So, Miza just tukar owner je. And then, dia kata, okay, boleh So, Miza belilah. So, masa Miza beli tu. Okay, kalau 90% daripada harga rumah RM160,000 kan. Eh, sorry. RM180,000 darat 90%. So, Miza kena dapat dalam RM162,000. Betul tak? Loan. So, RM2,000 tu Miza dapat cashback. Duit daripada uh, loan tu. Sebab loan hanya RM160,000 je. Okay, so Miza dapat untung kat situ. And then, masa tu... Miza just keluarkan Miza cakap dengan dia tapi sebelum deal apa-apa Miza tanya dia um, boleh tak kalau sebelum tu Miza tanya clear tak suara Yuci, clear tak suara Nazrul Misri kau tak clear bagi tahu komen-komen bagilah like sikit mana tak ada ni ok lepas tu apa lah Miza cakap ok Miza cakap dengan dia apa-apa hal Miza kata Miza tak nak keluarkan duit Miza ni Miza senyap keluarkan uh, Just duit booking je Tapi Miza nak cakap Yang Miza share ni adalah Depends on uh, Owner okay? Depends pada uh, Owner tu sendiri Ada owner dia bagi macam ni Ada owner tak bagi okay? Sebab kita kena tahu kita ni Pembeli uh, Kita pun uh, Buyer ni dia ada hak dia juga Dia pun nak duit dia cepat So kita pun nak rumah kita cepat So kita win-win lah Maksudnya sama-sama Okay faham eh So masa Miza beli tu uh, uh, Kejap Masa Miza beli tu ha Miza bayar booking Masa tu 4,000 lebih lah 4,800 macam tu Miza bayar booking kat dia And then So Miza dapat lah Kini macam 100% loan lah kita dapat cashback 2000 lagi. So 2000 lah tu Miza dapat duit tu. Miza uh, terus bayar untuk duit lawyer masa tu. Sebab last nanti kita akan bayar duit fee lawyer kan. Okey lepas tu masa tu uh, okey rumah yang Miza beli hari tu dulu tu masa Miza sewa awal-awal dengan owner lama harga dia adalah sewa sebulan RM600 masa tu. Nama tu ke RM600 Miza tak ingat. And then Miza kena bayar loan uh, Bayar loan 800 800, 700 setengah macam tu So Miza kena tambah berapa je kan 100 setengah kan Masa tu 100 setengah And then sekarang ni setiap 2 tahun sekali Miza naikkan sewa lah So tips yang kedua kalau korang nak naik sewa First uh, tips dia korang kena cepat-cepat kalau yang belum ada rumah Cepat-cepatlah beli rumah sebab owner ni ada hak untuk dia Menaikkan sewa dia Okay, lepas tu, And then... Uh, kalau beli rumah... Macam Miza, rezeki Miza... Owner tu dapat... Uh, owner tu dia deal dengan kilang tau. So Miza tak ada masalah untuk benda tu. Alhamdulillah. Dan Miza cakap terima kasih kat dia sebab dia banyak bantu Miza. Miza pun dulu tak tahu pun pasal beli rumah macam mana. Bela-bela. Benda nak beli rumah ni macam mana takut kena tipu kan. Tapi dah say thank you to dia. Kat dia lah kalau dia dengar video Miza ni. And then... 600 uh, so Miza kena bayar uh, dekat apa maksudnya dia bayar sewa kat Miza dalam 600 dululah sekarang dah 700 setengah so, 700 setengah tu lah Miza terus bayar dekat bank ok masa Miza beli tu uh, uh, apa Miza bayar beli tu uh, loan Miza submit uh, ada apa loan apa, RHB dan Miza takde commitment apa-apa tau bila takde commitment apa-apa, bila korang nak beli rumah uh, make sure korang kena ada macam record transaction daripada bank jual beli tu ada bila takde, uh, bank susah nak bagi pinjaman, so macam Miza, Miza takde pengalaman tu memang takde record daripada bank lah, so apa yang bank tu buat, dia, so sumiza buat ASB loan masa tu, and then Miza kata, Miza tak nak, Miza tak nak tambah hutang ke apa, Miza tak nak so Alhamdulillah rezeki Miza dapat lah pakai BSN, so BSN Miza pakai guna bank BSN lah so okay apa yang Miza kaitkan dengan yang uh, Miza simpan duit dekat tu So sikit lah Miza simpan-simpan duit Bila bujang kita tak pakai sangat duit kan So duit tu Miza park dekat unit trust masa tu Yang Miza buat public mutual tu okay, Miza masuk simpan And then masa tu duit uh, Kita punya statement daripada uh, unit trust tu Kita boleh guna sebagai supporting document Untuk kita apply loan. Tak kisahlah korang ada ASB ke, tapi financing, ASB financing loan tu dia tak dikira, ada loan, ada bank dikira. Ada bank tak kira. Faham tak? Maksudnya tak semua bank yang ambil kira ASB financing tu, yang loan tu. Itu uh, malah dia jadi sebagai kita punya commitment ataupun hutang lah. Sebab Miza pernah pengalaman Miza, kawan Miza sendiri dia nak beli rumah. And then dia tanya Miza macam nak ni semua kan. Lepas tu Miza kata okay. Dia kata dah ada SB loan. Lepas tu Miza tanya dia. Okay berapa? Rupanya banyak SB loan dia eh. Miza check. Wow. Lepas tu memang bila you banyak sangat hutang kot memang susah you nak beli rumah. Tu masalahnya. Okay. And then. Uh, lagi apa lah. Itu je lah. So masa Miza bayar tu. Miza dah dapat cashback RM2000 lah daripada... Uh, apa Loan tu kan So Miza untung lagi RM2000 Miza untung lagi daripada rumah sewa tu Tak payah nak Bayar ajar sikit je RM100 je So untung kat situ lah So duit tu Dapat bersih kat rumah lah Faham tak So tak Miza tak adalah uh, Beli kereta ke apa Tak ada Sebab um, Bila kereta liability kan So makin lama So Miza fikir tak payahlah Beli rumah lah Itu Miza punya ni And then By Err uh, Uh, masa kita bayar rumah tu, kita last tu kita akan bayar fee lawyer, valuation report, tu semua kita on buyer yang kena tanggung semua tu. Okay. Macam ada dengar ke? Ada tak nak tanya apa-apa? Sekejap eh. So apa yang Miza nak share kat sini adalah Macam korang yang Siapa yang dengar yang macam Fokus Miza adalah pada orang-orang yang macam Umur macam Miza sebelum umur 30 tahun Yang belum Rezeki nak beli rumah Tapi dia nak beli rumah Tapi dia tak tahu macam mana nak beli rumah Faham tak? And then uh, Gaji dia belum kemampuan nak beli. So ini adalah satu cara. Tapi Miza tak tak berani sebab ini ikut certain certain owner. Ada owner dia bagi. Okay, ada owner bagi tak ini tanya macam ni. Hai Kali, sekom. Kali nak ulang balik. <laughs> Kali, assalamualaikum. Hai. Kali, dengar tak? Clear tak? Kalin uh. Karlin, Miza nak share balik semula ke apa Kalin? tak apa Kalin Miza share balik Miza rasa Miza tak ni Ah, oh, kejap eh Kali tak apa Miza ulang balik eh Okey. Miza kira, okey, Miza cerita pengalaman Miza sebelum ni. Mungkin ada orang baru tengok lagi, Miza cerita lagi clear, okey. Okey, pengalaman Miza beli rumah ni pada tahun 2000 a 14. Setahun sebelum Miza kahwin. Sama. Setahun sebelum Miza kahwin, 2014 Miza beli rumah. Okay, masa ni umur Miza adalah 28 tahun. Sebelum ni memang Miza ada impian nak beli rumah Masa sebelum umur 20 lebih tu memang diimpian impian nak beli rumah Tapi disebabkan gaji Miza masa awal-awal tu Thank you kali share Disebabkan awal-awal tu Miza tak boleh nak beli rumah Disebabkan gaji Miza sikit RM1,300 je masa tu Masa tu Miza kerja di company developer And then uh, sebagai pembantu jurutera masa tu Gaji pun macam level-level degree je masa tu. Tapi Alhamdulillah, so kalau RM1,300 tolak dengan EPF dengan sok-sok, mungkin tinggal RM1,100 uh, je masa tu. So macam mana nak beli rumah, betul tak? Memang tak mampu nak beli rumah. Okay, and then apa yang Miza buat? Bata pun masa yang masa, pada masa sama masa tu juga, Miza dia buat simpan duit juga. Simpanlah sikit-sikit. Miza simpan pak duit tu kepada amanah saham tau. Ni panggil unit trust. Amanah saham ada banyak jenis. So, Miza simpan dekat amanah saham public mutual. Sebab Miza, masa tu Miza uh, part-time kerja dan belajar. Dan sama, pada masa sama Miza buat unit trust juga. Miza simpan duit kat situ. And then, uh, sebab Miza tak guna duit tu. Kalau kerja sendiri, kalian register enterprise ke? Kalau register enterprise... Uh, dia ada dokumen dia untuk yang kerja sendiri Boleh beli rumah atas nama company pun boleh Tapi kena make sure you punya record Transaction tu uh, Tally lah dengan you punya income tu Haa uh, macam tu Enterprise uh, Boleh uh, uh. Maksudnya kena Dah lebih 2 tahun kan Kalau lebih 2 tahun Kalau income tu stable setiap bulan Dia kena actually 6 bulan macam tu konsisten boleh guna pakai nama company macam tu hmm. tapi kena uh, register betul-betul dekat ni lah maksudnya LHDN buat semua buat benda-benda tu ha, uh, dia ada dokumen dia kena stand by apa Okay so uh, apa tadi Mirza cerita Okey, masa tu gaji Miza 1300. Lepas tu tolak tu tinggal 1100. Mana nak cukup nak mampu beli kan? So dah masa tu masalah Miza, Miza tak ada pengalaman untuk a uh, beli rumah sendiri. Dah lebih at least sebulan berapa kena transaksi. Dia kena tengok kali kalau dah lebih at least sebulan berapa. Oh, okey, maksudnya lebih 2 tahun. Uh, dia tengok Uh, tak apa nanti Miza cerita lagi Kalin. Miza akan share. Eh? Dia kena tengok berapa komitmen kita, uh, berapa kita punya uh, komitmen, lepas tu berapa kita punya dengan harga rumah tu berapa. Uh, macam tu. Macam okay, Miza bagi contoh eh. Macam Miza, masa Miza beli rumah ni, harga rumah tu, okay, Miza cerita balik. Uh, masa Miza beli rumah ni harga dia ha! <laughs> Faham faham tak apa. Okey, so Miza simpan duit kat situ, okey. Ah uh, kenapa Miza simpan kat situ? Sebab supaya nanti Nanti masa Miza buat loan, kita boleh guna statement daripada simpanan kita di mana-mana tau. Sub, saya, supporting document. Sama ada kita simpan duit dekat ASB pun bukan financing tau, bukan loan. Loan tu dipanggil liability. Maksudnya kita berhutang dengan, maksudnya dekat record, eh record. Kita masuk, kita punya dekat apa, record secrets. Si Kalau loan ASB ni, ada certain bank terima, ada certain bank tak terima. So, dia akan terima simpanan kita yang lain-lain tu. Okay. So, so masa tu, aa... Um, Okay, so uh, alhamdulillah masa tu tak tahu rezeki tiba-tiba company tu naikkan uh, selaraskan gaji. So, bila selaraskan gaji, hai Syoki, bila selaraskan gaji, uh, gaji Miza daripada RM1,300 naik daripada RM2,000 lebih. RM2,500 tak silap Miza? RM2,500? Ok, RM2,500. Basic. Tapi ada juga allowance lain. Tapi misalnya nak nasihatkan, kalau korang ada allowance lain, jangan masukkan sekali. Sebab apa? Sebab kemungkinan uh, company boleh tarik balik kita punya benefit-benefit tu. Faham tak? So, bila korang dah naik gaji tu, korang jangan tambahkan hutang yang rasa macam tak perlu. Faham tak maksudnya? Uh, so, masa tu gaji naik. Hai Shoki. Gaji naik. Alhamdulillah. Lepas tu, gaji saya sebab dia selaraskan gaji semua assistant semua naik gaji kan so Miza tak adalah beli kereta ke apa ke semua tak Alhamdulillah and then apa Miza buat uh, kebetulan rezeki Miza masa tu masa tu Miza kat office tiba-tiba ada seorang kakak cakap Miza dia kata Okay Miza uh, ada orang nak jual rumah ni saya kata ha kat mana dia kata Okay rumah ni dekat Senawang rumah dua tingkat corner Wow, Miza kata okay. So, Okay, dia kata macam-macam Miza -macam tanya dia Deal dengan owner tu Baru Miza tahu uh, Kira bi, kira biar income meningkat Yes, betul Jangan kita tambahkan kita punya commitment Faham tak? Maksudnya Biarlah duit tu Untuk kita bayar rumah ke Yang penting rumah lah Yang penting uh. Kereta ni nanti dia uh, Susut nilai Dia macam uh. Okay, and then ah uh, itu maksudnya kalau allowance ke uh, jangan tambah maksud, walaupun kita ada basic gaji dengan allowance, kita kira yang basic tu Allowance tu kita jangan ambil kira faham tak sebab kita takut one day company bila lagi-lagi PKP ni kan tiba-tiba lah uh, uh, company tarik balik benefit tu benefit benefit ni faham tak so korang, uh, orang kau macam mana nak cek duit tu kat mana terpaksa nak kerja kuat lagi kerja kuat lagi untuk cek duit lagi faham tak Ha, so ini yang Miza buat dulu Miza tak tambah hutang untuk beli pes, uh, Beli kereta ke motor ke Motor Miza beli tapi guna lain um, Beli benda lain lah Maksudnya tambah hutang personal loan ke tak Masa tu And then Okay jumpa kakak ni Dia cakap nak beli rumah So Miza cerita okay So Miza pergi viewing rumah tu Miza tengok rumah tu okay Okay Alhamdulillah rezeki Miza Masa tu rumah tu pula ada Orang sewa Okay rumah yang dia ada sewa tu company hilang eh, company kilang sewakan rumah tu and then dia bayar sewa setiap bulan dalam RM600 masa tu and then lepas tu Mizah tanya dia ok Mizah tanya dia, ok kalau rumah ni uh, nak jual uh, berapa? dia kata RM180, kalau dia betul-betulkan semua, dia nak jual RM180 ok Mizah tanya, ok kalau saya nak buat 100% loan macam mana? ok dia kata uh, dia, dia ajar Miza juga sebab dia tu pandai property juga. Rupanya dia tu. And then... Oh, lepas tu Miza kata kat dia... Mmm, okay dia baiki semua. Kalau Miza tak nak baiki semua macam mana? Lepas tu dia kata okay kalau tak nak baiki ke apa saya jual 160 So Miza tanya market value kat situ berapa? Berapa harga pasaran kat situ? Berapa orang jual sini ni kan? And then... Itu yang tips yang kedua korang kena tahu bila korang pergi... Viewing ke mana-mana. Kita tengok kawasan tu korang kena tahu kawasan tu jual berapa kawasan situ maybe korang tak tahu lah berapa tapi korang boleh tanya agent property dia boleh tahu market value sebab dia orang ada valuer, dia boleh check kat situ berapa harga kawasan situ kita tak nak beli satu rumah tu Abang Cik, Assalamualaikum kita tak nak beli satu rumah tu uh, lebih harga daripada market value faham tak nanti kita rugi and then Miza beli uh, masa tu Okay, Miza bayar booking Uh, first kena bayar booking lah 3% masa tu daripada harga Miza sebab ambil 160 kan so daripada kalau Miza makan loan 180 so 180 darab uh, uh, berapa 90% so dalam 162,000 ok 162,000 adalah loan Miza oh, bukan loan lah maksudnya 162,000 Miza pinjam kat dia 160 Miza punya ni lah agreement loan agreement 160 So Miza untung RM2,000. So Miza dapat cashback lagi RM2,000. Faham tak? Okay Miza dapat duit tu. Duit tu yang last tu Miza akan bayar dekat uh, bayar dekat uh, lawyer lah. Fee lawyer ke apa. Last kali. And then uh, masa tu Miza bayar booking dulu. Dan duit simpanan Miza kan ada dalam uh, Assalamualaikum Cik Zul. Kan duit simpanan Miza ada dalam yang unit trust tu kan Miza simpan. Miza ambil duit tu guna untuk park untuk property. Beli uh, untuk ni lah property. And then statement dia tu guna Miza gunakan untuk beli property tu lah. Maksudnya uh, sub, apa uh, supporting document bagi dekat banker. Banker lah. ASB ke anything lah. Kalau ada ASB ke ada apa-apa uh, apa? ASB ataupun uh, unit trust mana-mana unit trust korang boleh apply guna dia punya dokumen tu bagi dekat dia bagi kat bank lah so bank nak tengok kita punya kita punya ni lah duit and then masa tu Miza kan tak ada uh, masa tu Miza tak ada tak ada apa tak ada macam ni tak ada hutang mana-mana tak ada bayar mana-mana tau maksudnya dekat record secret, si uh, sitos Miza tu tak ada apa maksudnya memang clear cantik I'm good, thank you <laughs> uh, uh, lepas tu, loan Miza tak ada maksudnya tak ada record dekat bank pinjam apa-apa tak ada transaksi dengan bank tu tak ada so apa yang dia buat, dia ajar Miza bank tu uh, suruh Miza buat mana-mana loan Okay, so apa yang Miza buat Miza this, dia recommend Miza buat dekat RHB, SB loan masa tu. So Miza tak nak. Miza tak nak tambah hutang. Miza kata, eh, tak nak saya nak tambah hutang kan. And then apa yang Miza buat, dia kata Alhamdulillah dia apply tempat bank lain pula, BSN. So dapatlah dengan tally dengan harga market value yang Miza nak beli rumah tu. So itulah dia punya ni. So last kali Uh, settle dapat bayar tu so Miza, last kali Miza bayar duit lawyer and then bayar valuation report, uh, itu yang Miza buat, so sekarang ni uh, so macam contohlah korang menyewa rumah kan, korang kena, contoh korang ada rumah, korang nak sewakan rumah, korang kena fikir balik yang rumah korang beli, beli nak sewa tu adakah rumah yang korang beli dan sewa tu uh, apa nak cakap eh adakah korang beli rumah yang korang sewa tu uh, macam ni Miza bagi contoh eh ini sebab owner tu bagi tahu Miza lah dia pun pandai bagi property dia nak cakap Miza macam ni kalau kita beli rumah tu kita nak sewakan sama ada rumah yang kita beli tu uh, dia senang nak bayar loan ke uh, bukan, kan senang nak bayar duit sewa ke tak contoh kita letak tinggi sebab nak ikutkan rumah Miza ni rumah dua tingkat dekat Senawang Corner dekat rental market kat situ dalam RM1,000 something tau. Tapi Miza sewakan dia bawah tujuh 700 lebih. Tapi Miza fikir balik. Kalau kita sewa tinggi, kalau dia tak mampu nak bayar, masalah kat kita juga. Betul tak? Biarlah dia boleh bayar. Tapi dia bayar konsisten dan dia jaga rumah Miza tu. So Miza rasa macam, Alhamdulillah lah dia jaga baik. Semua cantik. Dan siap ada orang nak maintain rumah tu. So Miza rasa Alhamdulillah. So bagi Miza... Kepada owner-owner uh, rumah yang nak sewakan rumah diorang, dia kena tolerate lah bagi Miza. Sebab Miza nampak kalau kita owner, kita tak tolerate dengan orang yang menyewa rumah tu, mesti akan dia jadi masalah. Orang tu cari orang lain lah, sewa kat tempat lain lah. So, maksudnya kita kena sama-sama lah. Dia bantu kita, kita bantu dia. Betul tak? Ha, uh, itu je lah. So, apa? Haa... Uh, lagi apa ah? Itu je lah sharing Miza hari ni. Uh. Ha, Miza saya tu je kot. Itu je saja sharing Miza hari ni. Agaknya korang faham tak apa yang Miza share ni? Okey, Miza nak share kat sini mana? Okey. Korang faham tak apa yang Miza share ni? So, eh, saya siapa? Kalin eh? Kalin tanya apa? Kalau business owner okay, especially yang business owner macam contoh Miza kan Miza adalah property agent macam masa Miza adalah unit trust consultant siapa-siapa yang uh, yang buat business kita jangan anggap kita ni contoh contoh dropship ke apa ke korang kena uh, buat betul-betul business tu macam korang punya business ni so korang kena register enterprise Kenapa kena buat macam tu Sebab Nanti uh, Bila dah cukup 2 tahun nanti Korang cantikkan profile kewangan Korang boleh beli, beli rumah Menggunakan akaun syarikat tu Faham tak? Current account tu So dia ada dokumen lain pula Kena submit uh, Dia kena bayar Ikut betul lah Maksudnya kena bayar uh, Apa? Uh, kena register SSM, kena ada current account, kena cantik punya profil kewangan and then baru korang boleh uh, submit untuk beli rumah ni pakai nama account company tu. Ha, uh, macam tu. Malang. <laughs> Faham tak Kalin? Ah uh, perlu perlu KSP kena ada buat macam biasa maksudnya macam ni orang yang um, enterprise you kena ambil gaji you sendiri faham tak contoh lah you dapat income you RM10,000 berapa gaji you nak ambil RM5,000 RM5,000 tu you kena tolak uh, KSP kena tolak ni tolak ni faham tak so dah cantik you punya tu submit untuk loan untuk apply untuk beli rumah pulak rumah ke kereta ke tapi kena cantik punya tu lah faham tak Miza belajar ni pun Miza boleh belajar tau benda ni pasal cantikkan profil kewangan untuk company ni so macam contoh experience kalau orang, orang yang uh, agent ke property agent ke unit trust ke insurance ke you kena buat macam ni proper supaya uh, faham eh kali? Uh, Kalin ok ok lagi ada nak tanya tak So far itulah Miza punya pengalaman Miza beli rumah. Sebelum umur 30 tahun dan sebelum kahwin Miza beli, dapat beli rezeki beli rumah. Uh, rumah landed property. Rumah pertama. Dan ah pertama sekali Miza cakap ada orang beza eh rumah sale dengan rumah kalau korang beli rumah subsidi dengan rumah under construction berbeza. Under construction, yes. Korang memang tak perlu pakai duit banyak pun. Korang just boleh booking RM1,000 ke RM500 ke ada developer yang buat macam tu. Tapi, kalau korang guna beli rumah sub-sale, korang kena... ah, Iza punya ajar teknik ni, bukan uh, ajar uh, set, tak semua owner macam tu tau. Ada owner dia nak 10% deposit booking. So, korang kena simpan duit lah. Uh, dan cantikkan jangan banyak hutang-hutang yang macam tak patut ada. Okey. Kalau untuk rumah pertama better beli untuk diri sendiri or untuk sewa? Okey, macam Miza Miza suka untuk sewa kan? Ha, untuk sewa. Faham tak? Macam ni kali Miza share. Okey, Kalin, okey. Um, Kalin belum kahwin. Contoh eh, belum kahwin. Kita bujang belum kahwin. Uh, contoh eh. Macam nak cerita eh. Ah, uh, jap. Miza bagi contoh kes tadi kawan Miza, klien Miza sendiri. Kawan Miza ni klien Miza unit trust tau. And then dia cakap Miza, dia sewa rumah. Hai Kak Shu. Dia, dia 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 duduk rumah sewa. Dia sewa dekat makcik dia. Faham tak? Dekat Sentul masa tu. Dia sewa rumah dekat makcik cik dia Sentul masa tu and then apa yang dia buat Miza, dia tanya Misal, sebab dia tanya orang yang betul lah. Sebelum ni dia beli rumah, dia dah bayar booking tak dapat rumah. So Miza kata, apa jadi kat rumah dia Teman-teman tak dapat. And then, ada tanya Misal. So Miza cakap macam ni, okay. Rumah dia sekarang ni, dia nak duduk seorang. Betul Miza pesan macam ni dia. You beli rumah ni, dia nak beli rumah, nak beli rumah tu tau. Dia beli rumah tu, Misal ajar dia macam mana nak buat semua. And then, uh, dia dapat beli rumah dengan Uh, harga yang macam nak cakap ah berbaloi untuk dia dapat cashback lagi uh, and then rumah tu dia sewa tapi kalau lagi bijak kita ambil rumah tu kalau kita duduk kat KL kita ambil lah bilik yang paling kecil ke macam mana kita sewakan bilik besar tu kat orang maksud kita sewa per bilik macam tu pernah dengar tak sublet uh, sublet orang buat sewa kat rumah. Yang ni bisa jual sub sale kan, sub sale untuk jual rumah. Sub sale tu ialah uh, rumah kita jual, rumah yang kita beli ni kita jual kat orang. Kita panggil sub sale. Uh, rumah atas rumah macam itulah. Tapi kalau sublet ni rumah kita tu kita sewakan ke orang lain dan kita dapat income dari situ. Faham tak? Beli untuk di atau share. Macam itulah maksud Miza Haa macam tu, lah ha, tu Kalin. Buat proper dokumen lah. Maksudnya, agreement kena buat proper. Kita, dan kalau boleh lah, Miza bagi Miza, kalau kita buat macam tu, kita jangan beritahu lah kita ni owner. Sebab bila dia tahu kita ni owner, <tosok> faham tak? Aa, susah sikit. Nanti macam ada, aa, susah sikit lah kita minta duit ke apa. Hmm. Kalau, kalau lagi better, aa, dapat rumah yang dah ada sewa, aa, lepas tu Miza nak share, macam mana kita nak kira, keuntungan daripada rumah yang kita sewa tu macam ni ok kita nak tahu berapa yang kita untung tak kita sewakan rumah tu ok let's say macam ni macam Miza kan Miza sewa rumah tujuh ratus setengah kejap eh mana kalkulator Miza boleh tolong kirakan tak tak ada kereta eh? tujuh ratus setengah darab dua belas Bahagi dengan harga yang kita beli. So, itulah kita punya return on investment kita. Return of investment kita, ROI kita. So, darat dengan 100% lah. Kalau lebih daripada um, 4% ke... Kalau dapat 4%, 5% tu dah profit lah kita. Maksudnya, untung daripada kita punya... Uh, kita punya apa? Kita punya untungan daripada... Uh, sewa kita. Tapi macam Miza ni sebab Miza uh, dulu kan Miza kena tambah kan. Belum dapat untung lagi. Macam contoh tujuh setengah kita bayar dulu ke tujuh kat bank pun 700 setengah. Kita belum dapat untung sepenuhnya lagilah tapi dia ambil masa sebab first kalau kita nak beli rumah kita tengoklah apa fokus kita. Kalau kita beli rumah hanya untuk sewa, kita kena tengok ROI tu tinggi ke tak. Kalau kita beli rumah untuk kita duduk It's okay. Tapi macam kat kawasan Seremban ni... ...Mizah nampak dia bukan more kepada investment. Dia more kepada... Uh, ...duduk. Faham tak? Dia duduk tetap. Uh, kalau nak cari rumah yang dekat dengan investment ni... ...cari rumah yang dekat dengan train. Location dia lah. Macam kat Sentul tu memang untung lah. Kaw kawan Mizah beli tu memang untung lah. Dia rumah low cost kot. Low cost... Uh, syarat low cost lah untuk rumah Selangor. Dia ada syarat dia ada income berapa macam tu lepas tu a um, tak pernah ada rumah low cost ah uh, tu boleh beli, beli lagi ada nak tanya ke Ok tu saja <laughs> boleh-boleh tak apa haa uh -uh. Sebelum nak itulah dia okey kalau nak beli property ni kena pandai deal lah satu kena tengok sama ada kita beli dekat uh, owner tuan rumah tu sendiri ataupun kita boleh deal dengan ejen tapi ejen ejen pula dia kena tengok ejen tu register ke tak eh ha, uh, register ke tak sebab takut kadang kita takut kena tipu ha ah uh, uh. sama Pelan-pelan, Miza pun dulu tak faham. Okay, kali Miza sahut cabaran live jer. <laughs> Challenge. <laughs> Hai. Lagi apa nak tanya? Sekarang aku apa? Wih, nak dekat satu jam Miza share. <laughs> okay lah. Terima kasih. Eh, lupa nak cakap. An boleh semua masuk ke uh, FB group Miza private. Kalau nak lebih lanjut, Miza boleh share dalam tu. Atau Miza boleh bagi tahu macam nak buat apa. Uh, masuk ke My Properties for You. Kejap eh. FB Group. Kejap. FB Group. Kejap. My Properties for You. Haa, okey. So, wonok lah bercakap ni. Tapi tak boleh cakap depan-depan lah. <laughs> Ok, tu je. Alright, terima kasih agak sharing ni bermanfaat untuk korang semua. Ok, bye. Assalamualaikum. Tada.